Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dalam video kali ini saya nak teruskan kita punya perbincangan dalam chapter Mechanical Wave dengan membincangkan tentang two types of wave motion. Okey, sebenarnya dalam syllabus yang ada sekarang tidak jelas secara jelas menyebut tentang keperluan untuk pelajar dapat membezakan kedua-dua types of wave ini. Tetapi pada saya tidak lengkap kalau saya ajar topik mechanical wave kalau saya tak terangkan tentang two types of wave motion ini. Jadi yang ini sebenarnya sekejap saja. Ada dua uh, types of wave motion. Yang pertama sekali adalah transverse. Saya salah eja kat situ. Transverse wave. Dan yang kedua adalah longitudinal wave. So, mari kita tengok bentuk macam mana dia sebenarnya transverse wave. Okey. So, kalau slinky spring itu kita ayunkan ke atas dan ke bawah macam tu, dan kita akan nampak macam ombak seperti biasa bergerak ke hadapan. Yang ini biasa dalam tali pun ada. Dalam air pun kita boleh nampak ombak yang macam ni. Yang itu kita panggil sebagai transverse wave. So jadi demo yang kali ini kita gunakan slinky spring untuk kita demonstrate transverse dan juga longitudinal wave. Okey. Bagaimana pula dengan longitudinal wave? Okey. Pada longitudinal wave kita vibrate spring ini pada direction of motion. Ke depan dan ke belakang. Dan kita boleh nampak wave itu travel ke hadapan. Sekali lagi. Yang ini adalah contoh longitudinal wave yang kita demonstrate dengan menggunakan slinky spring. Jadi, apakah ciri-ciri utama yang membezakan di antara transverse wave dan juga longitudinal wave? Bagi transverse wave, the particle in the medium move perpendicular to the direction of the wave. Okay, so dalam kes video ini tadi kita nampak spring itu kita ayunkan ke kiri dan ke kanan dan wave itu bergerak ke hadapan. So jadi kalau saya lukiskan dari segi arahnya, kita nampak spring itu saya gerakkan dalam kes ini atas dan ke bawah, dan wave-nya bergerak ke hadapan, ke atas dan ke bawah. Jadi yang merah itu adalah direction of wave, dan titik biru ini, titik biru itu adalah partikel dalam spring itu yang vibrate ke atas dan ke bawah. So ini vibration of particle. Jadi kita nampak bahawa the particle and the wave, the particle move perpendicular to the direction of the wave. Okay. Bagi longitudinal wave pula, the particle in the medium move parallel to the direction of the wave. So kalau kita tengok direction of the wave ke depan dan compression pada spring ini juga bergerak ke depan. Jadi dia paralel. Jadi kalau dalam kes ini partikel bergerak sama arah ataupun paralel, bukan sama arah saya tarik balik, dengan wave. Wave bergerak ke kanan, partikel dalam medium vibrate ke kiri dan ke kanan. Ini paralel dengan wave. Jadi dia akan hasilkan kalau dalam slinky spring ini kawasan compression dan juga tak silap saya reflection namanya. Okey, ada yang padat, ada yang kurang padat, padat balik, kurang padat balik slinky spring tu.
menunjukkan pergerakan wave ke kanan. Particle vibrate kiri dan ke kanan, paralel. So itu keyword dia yang awak kena tahu di antara transverse wave dan juga longitudinal wave. Okey, apa dia example bagi transverse wave? Transverse wave boleh kita cakap wave pada air. Kalau kita campakkan batu dalam kolam ataupun ombak di laut, itu contoh transverse wave. Ataupun boleh juga kalau kita disturb satu string, itu juga boleh jadi transverse wave. Yang ini wave on string ataupun rope. Pada string mungkin pada gitar, itu contoh transverse wave. Okey, bagi particle, bagi longitudinal wave pula, example yang paling senang sekali adalah sound wave. So sound wave adalah longitudinal wave. So itu sahaja explanation saya berkaitan dengan transverse wave dan juga longitudinal wave. Sekian, terima kasih.